Pada hari ini, Madam Etty akan kongsikan cara buat video PDPR dengan mudah dan cepat hanya dengan menggunakan handphone. Langkah 1, pastikan anda mempunyai apps X Recorder. Kalau tak ada, anda boleh download dulu di Google Play Store atau Apple App Store. Lepas settle download dan install apps X Recorder, klik pada apps tersebut di bahagian menu. Allowkan je semua permission yang X Recorder request, especially permission for X Recorder to appear on top of other apps. Anda akan jumpa simbol kecil X Recorder di bahagian kanan home screen anda. Next, ambil gambar isi kandungan pelajaran atau soalan yang akan dibincangkan. Klik simbol X Recorder dan cari setting. Klik button setting untuk adjust tools yang akan kita gunakan dalam video. Jom explore function brush. So, dekat screen anda boleh cari simbol brush tu. Contoh dekat sini, belah kiri kecil ni. Okay, so klik pada brush. Okay, dia akan appear box brushes kat sini. Okay, jadi anda boleh conteng lah. Nak buat arrow ke, circle, ataupun kotakkan. Kalau nak ada muka anda tengah mengajar, klik je kamera di bahagian tools. X Recorder yang sangat pelat akan minta izin dulu untuk detect pictures atau record video anda. Klik allow. Bila anda rasa dah ready untuk record, klik button record. Ini contoh salah satu lessons yang saya buat dengan menggunakan X Recorder. No thanks. Dah siap record PDPR, klik pada stop recording di recording button sebelah kanan. X Recorder akan auto save anda punya video dan anda boleh check di gallery anda. Yay, siap pun video. Oops, tapi jangan terus share. Kompreskan video dulu untuk penjimatan data. Saya akan kongsikan tutorial bagaimana nak kompres video dalam video panda dalam tutorial akan datang. Terima kasih kerana sudi menonton perkongsian dari Madam Etty. Jangan lupa tolong subscribe dan like Madam Etty's video dan channel. Terima kasih. Assalamualaikum. Bye.